salam satu Malaysia, salam perkenalan, salam yang terakhir, salam Ramadan, salam Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, apa kabar semua? Sehat? Oke, saya harap semuanya dalam keadaan sehat, sejahtera dan juga bahagia dan juga pasti. Baiklah, oke, saya buka mask lah supaya kalau pakai mask tidak dengar, kan? Oke, oke. So, pada minggu lepas apa yang telah kamu pelajari? Seni ragam hias, pengangkutan dan alat permainan rakyat dan alat domestik. Dan saya telah pun berikan kamu kumpulan. Masih ingat lagi? Masihkah kau ingat? Ya, Oke, saya bagilah kamu membuat kerja itu selama 2 minggu sebelum hari raya. Sila hantar sebelum dirinjes dipilih. Selamat pengantin, selamat hari raya ya, selamat hari raya. Oke, so telah pun cara dan apresiasi seni visual ini sudah belajar. So kita merujuk kepada buku teks saja, walaupun orang akan cakap, cikgu ni mengajar buku teks, dah beda. Carilah gambar di internet, kau boleh cari sendiri kan? Kau kan kaya. Kembali bawa kan tablet segala. Main PUBG boleh, dah kan? Apa juga? Kuasa di ujung jari. Gitu. Oke, hari ini kita sambung cinta kita yang sudah hilang, terpisah karena dirimu tidak sanggup lagi. Kepala mau lutut kaki, Oke. So, hari ini kita akan sambung dengan bidang seni halus. Seni halus. Apakah yang dimaksudkan dengan seni halus? Tingkatan 1 sudah belajar. Tingkatan 1. Kamu tingkatan berapa? Tingkatan 1 sudah belajar. Seni halus belum lagi ya. Baru bahasa seni visual, design homemade, idea, dan juga pengenalan kepada tokoh dan karya. Pengenalan bab 1 tingkatan 1. Jadi kita sambung di bab 2 bidang 2 tingkatan 2 dengan tajuk seni halus. Dalam seni halus kita ada 4 cabang, yaitu lukisan, catan, arca, dan juga cetakan. Itu 4 sekali. Ya. Nah, kita akan belajar yang pertama, yaitu lu pikirlah sendiri. Jauh terbawa lukisan hatimu. Nah gitu. Nah ini kau baca sendiri lah. Apa yang saya tunjukkan? Oke. Apa yang kamu akan pelajari ialah memahami konsep seni lukisan dalam bidang seni halus. Memahami apa itu lukisan and whatsoever. Eksplorasi dan aplikasi pengetahuan dalam penghasilan seni lukisan. Eksplorasi, kita explore. Kemudian kita aplikasikannya bagaimana untuk melukis. Oke? Menzahirkan ide dan konsep melalui berbagai sumber dalam penjanaan tugasan. Oke? Begitulah. Menghayati karya, hasil karya kawan-kawan. Lukisan dengan menggunakan istilah bahasa seni visual. Oke, kita tengok lukisan ni. Kau punya lukisan berapa juga bijak berlaki. Sedangkan kau pandai melukis macam budak-budak. Coba kau tengok kau punya. Macam sama siapa yang tersiap lukisan. Tidak, aku punya cantik sikit. Sikit saja. Oke. So, kita pergi kepada sedia dengan buku nota, pen, kertas, dan sebagainya. Oke. Bagus ya kelas GRK ini. Kunun. Definisi lukisan. Oh gitu. Panjangnya kau mau baca. Kita ringkaskan. Lukisan merupakan apa? Suara itu apa? Lukisan merupakan suatu teknik menggambar atau hasil karya seni yang menggunakan media kering. Kenapa kering? Atau warna yang minimal.
Media kering ini digunakan di atas permukaan 2 dimensi. Bla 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 bla. Baca kau sendirilah. Baru boleh ikut. Mana baca? Jangan tulis dulu. Woi, siapa suruh salin? Kita membuat nota. Haus pula ada. Ada yang sebelah. Macam haus. Okay, so bla bla bla. Hari ini tajuk kita ialah seperti biasa kita kena ada yang pertama adalah definisi. Bagus anak-anak. Pasti masuk YouTube kita. Semoga kamu dapat nampak apa saya sedang. Definisi lukisan ialah apa dia? Teknik menggambar menggunakan media kering. Oke, yang lain tuh kau baca lah. Seperti kata bla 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 bisa boleh menjadi hasil tekstil bla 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 bla. Habis ya. Oke, selesai. Ya begini kasih cikgu mengajar. Dah sadar pelan dulu kan cuti. Rupanya begini cikgu mengajar. Saya juga cikgunya. Oke, tak kisah lah tu. Oke, so lukisan merupakan teknik menggambar menggunakan media kering. Ada berapa jenis teknik menggambar? Ada 3. Satu, ada banyak jenis. Teknik menggambar yang utama adalah ambil gambar pakai kamera. Pakai lagi begini mana ada? Sekarang pakai begini, Pak. Pakai telepon. Mana lagi tekan atas? Oke, tekan atas tu sudah purba. Manusia purba. Oke, definisi sudah sampai. Apa itu media kering? Media kering itu maksudnya apa? Media kering ialah alat ataupun bahan untuk melukis. Untuk melukis, apa yang saya cakap itu nota. Kau pandai-pandai lah kau tulis, yang boleh digunakan terus. Tidak payah bancuh, tidak payah campur air, tidak payah kalau mengembuyat tuh, tidak payah cacah. Talan terus. Buka, kau buka, lukis terus. Kau cabut, terus lukis. Itulah maksudnya media kering. Tidak perlu dibancuh. Oke? Boleh guna kecuali satu saja. Oke? Satu saja. Kalau sudah bancuh, sudah tajuk lain, bukan lukisan, itu lukisan tajuk yang akan datang. Okay. Boleh paham? Boleh paham? Saya boleh padam? Can I eraser? Gitu. Okay. Ada dia kasih tahu saya. Contoh. Satu definisi. Buat contoh. Mengaji sama-sama. Pen. Ini pula kalau saya sebut ke kau pun juga. Apa barangnya? Pen. Betul kan ini pensil? Pensel. Betul kan ini pensel ke pensil? Pensel, pen. Apa ni? Betul tak? Macam biliknya pensel, pensil sajalah. Kategori pensel ialah warna pensil. C adalah pen.
HIGHTER. Contoh highlighter, tahu kan? Bukannya yang bersikup tuh. Bukan. Highlighter, itu lighter. Apa lagi? Pensil, warna pensil, sebut saja. Warna lilin. Apa dah? Krayon. Oh, boleh nampak tak? Yang dalam buku tu tidak penuh dia tertinggal. Sudah tak? Oh, sudah kau buat. Artinya sudah belajar. Bila kau belajar? Minggu lepas. Tapi ini belajar belum saya ini. Oke, dapat. Saya sebut. Apa yang kau bikin? Kau tengok. Kalau sudah bikin, ada yang tidak. Oke, dapat. Saya just yang mana? Warna, pastel, arang, apa lagi? HIJ. Apa ini? Kapur. Berapa kau dapat? J, K apa? Apa lagi kau dapat? Senyap jangan nih. HIJK, L apa? Nampak tak? HIJKL, M. Ada lagi. Ada bahasa yang sebut ini kan? Ada kan? Contoh media kering. Kita perlu memahami juga nih. Apa fungsi dia? Apa tugas dia? Bagaimana bentuk dia? Bagaimana teksturnya? Tekstur. Oke? Dapat yang kotor singkat-singkat. Relax. Oke. Yang pertama pensel. Di dalam pensel ada di dalam warna pensel ada, jangan sebut ada karbon, tidak ada. Adalah bahan sintetik warna. Oke? Di luar saja kayu, dia punya lapis. Di dalam dia ada bahan sintetik. Oke? Kenapa kan? Oke? Kemudian pen. Di dalam pen ada dakwat, ada air, sejenis cecair. Oke? Yang mengering apabila dia keluar. Oke? Yang selalu mengotorkan saya punya kocek. Sebab ink dia selalu kan ada pernah ink terkeluar kotor baju. Marker pen ada dua jenis. Satu yang boleh padam, yang satu lagi tak boleh padam. Highlighter. Oke, warna cerah di atas pen. Boleh nampak tulisan di belakang cuma cerah. Crayon kita panggil warna lilin. Jadi yang atas nih kita tahu dia punya tekstur. Jadi berdasarkan teksturnya di mana kita boleh lukis. Bukannya kita hantam dia melukis. Oh ini boleh nih, di dinding boleh nih, di muka kau boleh nih, di muka kau nih, coba. Di baju kau boleh nih. Bukan semua tempat boleh ya. Pensel, crayon, oil pastel juga kita panggil sebagai warna lilin. Kalau kita pergi kedai, dua ini mesti ada selalu nampak. Crayon, oil pastel. Macam mana guna dia?
Anda tahu, hantam saja. Bagaimana teksturnya? Adakah dia sama? Tidak sama. Dia dua ini tidak sama. Warna, walaupun kita panggil dia warna lilin. Mak balik dulu warna lilin. Mana satu nih? Nah, balik saja. Dia bawa balik salah satu daripada. Oke. Kemudian pastel. Ini oil pastel, ini pastel. Dekat. Tidak sama. Pastel adalah warna sejenis warna serbuk yang dimampatkan. Artinya dia adalah sejenis kapur. Sejenis kapur macam kapur tulis. Tetapi teksturnya lebih halus dan lebih lembut. Oke, saya tidak boleh tunjuk ke sini. Arang kita tahu lah untuk bakar-bakar tuh. Tapi boleh juga lah lukis pakai guna arang yang bakar tuh boleh. Tapi ini arang yang telah dibentukkan seperti pensel, macam ranting kayu dan sebagainya. Kita orang putih panggil ca putih. Kan? Ca C-H-A-R cara ibu ni menguji kesebaran jadi apa kan? Ada tengah hari ini ca putih. Ini. Rapat tengah pergi baca Ramadan. Ada lebih bagi saya. Kapur, kapur tulis, bukan kapur makan, kapur tulis. Bukan kapur barus ya? Kapur barus tahu? Untuk kasih mandi. Banyak. Oke, itu efek. Oke. So, dakwatlah satu-satunya media kering yang basah, yang dicacah. Lukis, lukis. Dakwat Cina. Okay. So, sebab kenapa dia panggil media kering? Sebab dia terus kering. Dia tidak lagi payah tunggu lagi setengah jam, kasih lagi kipas dia. Terus jangan. Oke. Alat solek. Kenapa alat solek? Alat solek dalam bahasa Inggris dia apa? Backup gitu. Juru makeup. Alat solek. Boleh gak lukis? Boleh lukis di muka. Lukis di kain boleh. Kan kadang-kadang jangan nak baju. Kan kita kan kena gitu. Oke, alat solek. Eyeliner, bedak kompak, blusher, apa lagi? Yang sebelum bedak kompak kita letak apa? Foundation gitu, foundation. Gitu. Oke, so alat solek boleh dilukis di atas canvas, kertas dan sebagainya. Buah, boleh tak buah? Dicaya buah. Buah naga kau baling di baju putih. Jangan saya pun baju kau punya baju. Taruh sudah hilang warna dia. Buah warna pupul. Jadi kalau kau beli baju putih kau rendam sama air buah naga, terus jadi pupul kan? Gitu idea. Terus kapan dapat beli baju? Nah, marah mama. Sayur, contohnya alatan dapur yang boleh membuat warna ialah kunyit. Lagi apa-apalah sus, cili kau nih sus. Tapi siapa melukis pakai cili? Nanti waktu pilih gatal pula. Oke. Batu boleh. Pernah tengok batu warna putih? Batu merah, batu apa semua boleh. Tapi lukis juga di atas batu. Jangan kau lukis di atas muka. Tapi batu lukis muka kau. Jangan. Cikgu aja. Oke, kemudian darah tu air. Tapi kita tak payah bancu, darah bancu lagi. Gitu darah. Oke, terus keringkan. Begitu. Paham? Do you understand? Ini media kering. So, sepatutnya saya sebut juga dia punya alat dan bahan. Tapi alat bahan apa ya? Alat bahan dia ialah apa? Kertas, kaca, plastik, apa lagi? Boleh lukis atas plastik. Boleh pakai marker. Kaca boleh pakai marker. Batu, konkrit, kayu, canvas, kain, dia ada fungsi-fungsinya. Bukan semua boleh lukis di kain. Bukan semua boleh lukis di
Jangan sebutkan benda-benda lain. Boleh saya sebut terbanyak tadi kertas apa semua kan? Okey. So, dia ada teknik dan alat dan bahannya. Okey, kita sambung. Okey. Sejarah perkembangan lukisan. Okey, ini part 1 ya. Sejarah perkembangan lukisan. Okey, orang yang pertama melukis adalah orang yang tinggal di Gua Batu. Okey? Ini adalah sejarah di mana nih? Sejarah lukisan gua di Malaysia dianggarkan berusia sekitar 3.000 hingga 4.000 tahun. Lukisan zaman Neolitik yang terdapat pada dinding gua. Macam haus lah. Gua Tambun misalnya dihasilkan menggunakan, baca sendirilah. Ada orang tanya, itu apa hitam-hitam? Itu hitam-hitam apa? Berwarna merah. Kalau ada hitam ini, kau buka muka surat glosari bagian belakang. Coba cari. Nah kan suruh saya buka pula. Gaul lagi. Glosari bukan belakang sana lah, ya. Belakang sekali. Bukan belakang 2 kali ya, belakang sekali. Ujung sekali jadi. Itu 2 kali. Mineral yang berwarna merah kehitam-hitaman yang merupakan sumber utama besi. Jumpa kamu ke 130 SOP sewaktu pagi. Orang kita pula tuan. Berwarna merah, oke? Dia gunakan batu besi. Di Malaysia ada banyak biji besi. Timah lah, aluminium lah, Malaysia banyak. Oke? Emas, perak, gangsa, swasa semua ada. Jadi dia gunakan biji besi untuk lukis di dinding. Dan dia tidak pudar, tidak hilang. Tapi hasilnya adalah biasalah lukisan apa juga. Dia belum belajar di universiti lagi. Sekolah pun tidak. Tapi dia pandai. Dia tengok alam, dia lukis semula. Siapa tengok cerita The Croods? Ada tengok The Croods? The Croods. Dapat pandai, dapat tahu Croods tu. Croods. The Croods. Yang keluarga family yang tinggal dalam batu tu. Lepas tu dia boleh lari. Yang satu tu menggigit, satu tu makan telur. Kau dah tengok kartun tu? Lain tahu sajalah kau Google. Okey? Ya, dia lukis macam inilah. Kalau dia mau bergambar muka dia kasih ampat di batu. Jadi ada muka dia dalam belakang batu. Kamu carilah Google sendiri, kau carilah sendiri. Astagfirullahaladzim. Lukisan pada dinding Gua Tambun Perak. Okey, ini ada binatang, ada orang dan ada okey. So, lukisan pada dinding Gua Kain Hitam Gua Niat dihasilkan oleh masyarakat Pribumi Sarawak. Lukisan dinding sepanjang 200 kaki di Gua Batu Kapur. 200 kaki. Yang tu di Gua Batu Kapur. Batu kapur adalah batu yang untuk dibuat mozaik. Asal usul mozaik menggunakan batu kapur. Jadi dia licin dan putih lah. Okay. Ini menggambarkan kehidupan masyarakat primitif zaman dahulu. Dia ada suasana, gambar suasana, tapi garis-garisan lah. Okay. Ini adalah lukisan gua sejarah. Lukis di gua dulu. Dulu tidak kertas kan? Yang kau pikir, orang lukis di atas kain kan ya? Untuk kertas baju. Mungkin orang lukis di muka. Tatu-tatu itu. Tatu-tatu adalah tatu itu apa? Lukisan kan? Selain daripada lukisan. Terus karing kan? Kenapa tunggu dia karing terus kan? Sama lagi kasih karing pakai penraya, itu lukisan juga tatu. Itu dipanggil sebagai dak. Oke. Lukisan terdapat pada dinding Gua Merapu Pahang. Ini Merapu. Tempat orang membalak nih. Login Merapu. Pahang sukar untuk ditafsir. Lukisan ini menggambarkan figura-figura lidi dalam kedudukan yang aneh. Apa tak? Tapi figura alam. Kan budak-budak terlukis pula ni kan. Okay. Ini macam lukisan kanak-kanak. Tetapi ini berusia lebih kurang dia dah tahun. Okey. Okey, kemudian kita masuk kepada pelukis dan karya pelukis tempatan ya. Tingkatan 2 kamu akan mengenali beberapa beberapa pelukis, bukan karya lain. Pelukis. Contohnya ini salah seorang, kamu kena ingat. Ada 3 orang, 4 orang. Okey, yang terkenal.
Yang pertama ialah Abdullah Arif. Boleh tengok kamu punya buku teks sama saya tuh. Tapi karena kamu nak puas hati dah bahasa, kamu boleh tengok. Abdullah Arif, dia lukis The Long Arm Nippon 1942, dapat. 1942. Ini tahun-tahun Perang Dunia kedua, zaman-zaman Jepun. Kau pun belum lahir. Okey, ibu bapa pun belum lahir. Nenek sudah. Okey. Terkenal sebagai pelukis cat air dia ni, tapi ilustrator juga, pelukis komik ni. Dan pelukis komik lah, menghasilkan ilustrasi bentuk kartun. Okey, lukisan dia terdapat dalam buku Pandanakal 1925. Okey. So ini secara tidak terperinci lah. Kenapa kau bilang? Okey, Saidin Yahya, lukis komik. Lukisan dia lebih realistik sedikit. Okey, lukis komik dan ilustrator yang terkenal di Malaysia. Lukisannya berpegang teguh pada tahun 1954. Itu pada prinsip tradisi Melayu. Tradisi Melayu, pakai Melayu, berdasarkan prinsip moral, baca sendiri. Tema dan mudah watak-watak komik sebuah nilai kemayan dan tradisional menghasilkan seri komik untuk majalah Guru dalam judul Putri Langkawi 1944 hingga 1956. Yang ini tidak akan keluar dalam soalan. Unsur-unsur pendidikan terselit dalam setiap karya ini. Okey, Hang Tuah 1994, Ben dan Nakwan. Berapa orang Hang Tuah? 1, 2, 3, 4. Cukup Hang Tuah 5 sebulan. Okey, ini dua orang kau mesti ingat. Selain daripada yang nombor 1 tadi. Nombor 1 tadi siapa? Abdullah Arif, dia pelukis komik. Okey, pelukis ilustrasi. Dia gunakan pen dan pensel dan dakwan. Tetapi dua orang ini dia unik. Kamu kena ingat nama ini. Muhammad Hossein Enas. Karya. Kita belum minta apa di mana? Ya dah. Kalau tergelincir begitu, buat pura-pura kita buat lucu untuk mengelakkan kecaman, ya, viral nanti. Boleh apa pula suara itu? Muhammad Hossein Enas, karya-karya beliau banyak memaparkan wajah-wajah yang membawa mesej budaya melalui penampilan pakaian dan kegiatan sosial masyarakat Malaysia. Lihat pakaiannya, tengok apa yang dia buat, yaitu menumbuk, memegang lesung, menumbuk padi. Melukis menggunakan media pastel dan arang, charcoal dan juga pastel. Pastel sejenis kapur serbuk yang telah dimanfaatkan dengan teksturnya yang amat lembut. Okey? Bapa Potret Malaysia dan digelar juga pelukis potret diraja. Kenapa? Kerana dia selalu melukis bahagian dada hingga kepala orang. Turut menghasilkan karya yang menggambarkan masyarakat pribumi Sarawak dan Sabah. Contoh karya beliau ialah gadis menumbuk padi. Padinya tak nampak, gadisnya nampak di situ. 1958, arang dan pastel, koleksi seni visual lembaga. Bukan balai, balai. Jadi kita itulah. Kita tengok iklan kejap Pak. Iklan pula dia. Dan cari cara membaca supaya kita ingat dah. Cikgu, saya ingat tu Hussein Enas kan. Cikgu ada tu suara cikgu lain. Zulkifli Buyo mendapat bimbingan daripada Patrick Engkatong, seorang pelukis terkenal. Ahli Wednesday Art Group, gemar menggunakan alam kanak-kanak. 3 kali ulang, artinya sangat penting itu barang. Sebagai tema karya beliau menggunakan media soft pastel. Beliau telah memenangi pelbagai anugerah dan penghargaan sejak usia 16 tahun. Berapa umur? 18. Ada 2 tahun lagi untuk memenangi hati ibu mertua. Untuk mengejar beliau. Jadi mulakanlah pada tahun ini. Okey, tajuk yang menjadi contoh kelam
1964 Soft Penster. Okey, saya suka kasih tengok kamu dua gambar ini. Gambar yang atas tu kamu sudah nampak kan? Yang ini tidak berapa jelas. Jadi saya kasih zoom. Pun tidak HD. Okey. Yang ini lebih berbentuk betul realisme. Kita nampak orang tu begitulah, kepala apa semua. Tapi ini berbentuk non realisme. Artinya tidak berapa real, tapi gambar ini digunakan pastel. Tengok lukisan orang lebih kepada bentuk komik dan orang. Tapi tajuk dia kelabu. Pada zaman itu ini sudah canggih. Lukisan ini sudah sangat canggih, sangat melampaui dia punya zaman. Zaman itu lukisan dia lebih kepada orang yang kita lukis real. Tidak ada unsur-unsur komik. Kalau ada unsur-unsur komik pun mesti hitam putih saja, tidak warna. Boleh faham? Sebab itu dia terkenal pada zaman itu. Okey, ini adalah moden. Ini tahun 80-an. Datuk Lat. Siapa tidak tahu? Kampung Boy. Kampung Boy. Ini dia terkenal. Okey. Dia ada apa lagu tema dia? Siapa ingat lagu tema? Dia mesti ulang. Datuk Muhammad Nur Khalid. Datuk Muhammad Nur Khalid lebih dikenali sebagai Lat. Ialah pelukis kartun Malaysia. Menerbitkan lebih daripada 20 jilid kartun semenjak berusia 13 tahun. Kau umur berapa tadi? Tertinggal kau 1 tahun. Hasil karyanya yang terkenal telah dibukukan, yaitu Kampung Boy 1979 dan diterbitkan di banyak negara. Kenapa di banyak negara? Kebanyakan karya beliau menggambarkan suasana sosial dan politik Malaysia secara satira. Nanti kita bicara, jangan cari saya. Teknik garisan beliau agak mencabar dan artistik. Artistik atau sudah kan artistik. Gemar menggunakan nib dan berus. Nikab saya tahu. Nib apa? Mendapat pengiktirafan dari para kartunis luar negara seperti Matt Groening dan Sergio Aragones. Kampung Boy 1979 dapat pen dapat. Okey, kalau kita mengkaji tentang Datuk Lat Muhammad Nur Khalid, Khalid Muhammad punya adik-beradik ini. Okey, so 20 jilid, 13 tahun, Kampung Boy, banyak negara. Kenapa banyak negara? Kalau kita tengok anime, ada tengok anime. Tengok baca? Tengok anime, baca? Pandai. Diberikan tekan yang dulu kepada anak-anak wagu. Gitu pandai bawah. Banyak negara. Okay. Anime dan manga. Banyak negara. Daripada mana? Jepun. So, kita pun ada satu komik yang telah diekspor ke luar negara. Kenapa? Kerana orang luar negara tidak tahu situasi negara kita. Melalui Kampung Boy, dia promosikan gaya kehidupan orang Melayu, orang Malaysia. Dengan pelbagai kaum, kita boleh hidup bersatu padu melalui dalam. Dan diorang suka tengok ada pokok-pokok. Negara orang tidak begitu. Ada rumah kayu bertiang tinggi untuk mengelakkan binatang buas dan juga mengelakkan banjir. Ada begitu. Tangga yang cantik. Rumah diorang tidak tangga begitu. Tangga Afrika lain, tangga Eropah lain, tangga Cina lain. So, negara-negara itu semua melihat Malaysia daripada kacamata Kampung Boy. Kamu tengok contoh Jepun, cerita apa kamu tengok? Anime apa kamu tengok? Cuma sebutkan saya. Banyak juga. Bila bahasa
Bola hijau. Hah? Bahasa Melayu? Oh, Jujutsu kan? Jujutsu Kaisen. Baju petak-petak, hijau putih. Pakai pedang. Itu Demon Slayer salah. Jujutsu Kaisen mana satu? Yang putih, lepas tu ada lupa lah, bukan yang sebelah rumah saya tu. Ada ya, saya ingat tujuh saya itu, saya ingat dia punya nama. Cikgu tahu? Oh iya? Saya layan daripada zaman Ultraman. Sehingga zaman One Punch Man. Ini makanlah. One Punch Man pun belum habis. Okay. Jadi Jujutsu Kaisen antara ini. Okay. So, kebudayaan dalam manga itu, dalam anime itu kita tengok orang Jepun begini, begini, rupa dia begitu, rumah dia begitu. Okay, kita nampak contohnya Doraemon, contohnya kalau bandar Doraemon, kalau kampung Naruto, kalau tengah-tengah di antara kampung dan bandar kita boleh tengok dia punya zaman-zaman rumah dia, apa itu keadaan hidup dia, macam begitulah kita tengok, orang luar tengok kita punya keadaan kehidupan. Tapi masalahnya tahun 1979 sekarang semua sama. Apa yang ada di Jepun ada juga di Indonesia. Tapi zaman itu dia lain. Okay? Baru dia orang merasa, oh, saya rasa saya mau I want to go to Malaysia because that suasana is very very cool. Contohlah, saya pernah bercakap Inggris, mengingat. Okay, so kebanyakan karya beliau menggambarkan suasana sosial dan politik Malaysia secara ini lagi satu, satire. Coba buka muka surat 4 itu, ujung sekali. Satire, satira. Apa maksudnya? Satire, membicarakan sesuatu secara sindiran. Ya, sindiran, menyindir. Dia tidak cakap bidak awet. Terus dia begitu. Itu ada orang kurus ini. Banyak kurus perempuan. Kau hitam tak? Terus kau kenapa sebenarnya? Tanya pelajar orang, itu bukan satire. Satire adalah hitam-hitam setampuk manis, walaupun hitam dipandang manis. Kan begitu. Dari kita tipu manis. Ya, dark, tall, and handsome. Oh gitu. Nah, ini badan kau sadar, baru tu six pack. Itu satire. Bala tangan. Taruh saya, bala tangan ini bijak macam tomok zaman itu. Ini, oke. Dia punya satira, sindirannya macam itu. Kau tahu tak pucuk kelapa? Pucuk kelapa tu kan dia sama ya kiri kanan kan. Ada tangan-tangannya, bercerita panjang. Padahal dia mau kasih tahu rambut bala tangan. Itu namanya satira. Oke? Jangan marah, marah. Jangan marah. Kalau marah apa lo? Oh, marah kamu. Oke, so itu sindiran. Orang Melayu, orang Malaysia dan orang Sabah dia suka menyindir, tapi dia tidak cakap terus. Itu antara dia punya ciri-ciri. Orang luar negara dia tidak paham, tidak apa lah. Tapi kita paham sekali baca ini lupa aja. Begini. Itu contoh dia punya reaksi, bukannya halnya. Oke. Kemudian teknik dari saya beliau agak mencabar analitis. Analitis. Itu semua. Itu dua saja. Kenapa dia boleh pergi luar negara? Kenapa dia terkenal? Orang negara kita akan merasa apa? Dia banyak lebih kepada satire. Oke. Boleh paham? Ada 3, 4 tokoh yang kamu kena ingat, yaitu Abdullah Arif, pelopor, Hussein Inas dan Zulkifli Buyung. Hussein Inas mantap dalam Isan potret politik, potret diraja. Zulkifli Buyung dengan soap pastel, keadaan suasana kampung dan zaman kanak-kanak, dan Datuk Lat terkenal dengan kampung boy. Oke, sebab apa? Sebab keluar luar negara dan secara satire pula, satira. Oke, inilah.
So habis untuk tajuk lukisan kali ini. Mau lagi minggu depan. Oke, so 10.18 kamu habis jam berapa? Oke, kita ada 10 menit kan? Oke, so apa ini ya? So daripada definisi tadi, oke, saya di sana. Definisi, contoh media kering, apakah maksud media kering, dan juga toko-toko tadi. Ada 3 4 untuk hari ini. Minggu depan baru kita pergi kepada apa itu betul-betul practical melukis. Jadi sediakan diri kamu saja. Kertas sudah ada, jangan kertas, pensil, warna semua ada. Pastel, kamu cukup pastel, boleh juga sediakan saja tisu, air dan sebagainya untuk bisa ada air yang besar. So kita akan bermula pada minggu depan. Oke? So minggu ini kamu paham dulu tentang sejarah. Oke? Apa yang ketika melukis apa yang perlu ialah tentang cahaya dan bayang. Cahaya, bayang, tona. Ada berapa tona di sini? 1 cerah, 2 sedang, 3 dan 4 bayang. 1, 2, 3 bayang. Cerah, cerah sedikit, gelap, bayang. Oke, itu adalah ciri-ciri lukisan yang berjaya. Oke, so ada soalan? Ada soalan? Oke, ada soalan? Paham semua? Definisi paham? Boleh ingat? Yang penting paham? Paham? Ingat boleh? Yang kedua, media kering. Contoh apa itu media kering? Paham? Ingat? Contoh media kering? Paham? Ingat? Kemudian toko, paham? Ingat? Saya tahu, mesti kamu teringat-ingat satu ulang. Sebab itu saja yang boleh kamu nampak di ceria nama tersebut. Apa lagi? Biasa orang beranak gitu. Kalau orang bujang, oh ingat baik kan? Manga anime. Oke, so apa yang perlu saya tunjukkan lagi kepada kamu? Saya tidak mau yang sambung yang minggu depan yang kita akan belajar yang ini. Ini. Oke. Tapi hari ini kita itu juga bab 1. Oke. So, ada soalan? Yakin kau? Ayo, Oke. Sampai saya kurang 10 oke. So, observasi kita. Tahun lepas saya tidak pernah ajar kamu nih. Semua ajar secara online kan. Saya tidak pernah menguji kamu. Dekat mana kamu punya kehebatan? Oke? Oke? Saya mau kamu suruh lukis tangga. Saya tes kan lukis tangga. Lukis rumah, lukis selipar, lukis kasur. Oke. Saya mau uji kamu lukis tangga. Macam mana lukis tangga? Oke, ini ada satu rumah kan? Ini ada satu pintu. Oke, ini ada tiang. Oke, coba lukis tangga. Guna imajinasi. Di bawah tangga ada selipar. Selipar dia. Oke, buat sekarang. Saya bagi kau 2 saat. 1, 2, siap. Ini kali lah. Oke, di rumah saya jangan lupa subscribe dan tekan lonceng. Klik, klik, klik. Oke. Macam gitu. Oke, so. Kadawale. Sebuah aroma yang tinggi. Mau tangga, mau silipar. Ada 2 saja, silipar. Yang penting silipar. Kita tengok siapa punya silipar melekat di dinding.
Wih, bisa teknikal nih, boleh jadi putra. Ya kembali, saya lukis, mantap ya. Kita tinggal lagi dulu. Semua tulisan udah bagus ya. Nanti tulisannya mau tangga. Allah. Iya. Saya sebut Allah ya, saya sudah berzikir kamu nih. Allah, baru mabun Allah. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Oke? Sudah? Saya bagi kau tuh saat ya, tadi. Kupak tangga. Ibu pandai lukis, mantap. Aku lukis lagi, boleh nampak. Saya ada satu rumah. Saya ada bumbung rumah. Saya ada pintu satu. Saya ada sedikit tangga. Saya ada rumah. Saya ada bumbung rumah. Saya ada tangga. Tidak Pak. Saya ada rumah. Oke. Saya ada tiang rumah. Oke. Saya ada bumbung rumah. Oke. Saya ada pintu rumah. Oke. Saya ada tangga. Mana tangga rumah tadi Pak? Oh, yang tiru saya. Uyuk Jangan padam. Siapa padam awas. Oh, lukis. Jangan. Ini bukan saya bagi pilihan. Ini saya punya kisah. Awas. Saya tinggal daripada kamu punya. Anak punya tangga. Oh, salah. Bukan itu masalahnya. Oke, saya ada rumah, ada pintu, saya ada tangga. Dari luar saya begini. So, saya bawa kamera saya untuk tengok jenis-jenis lukisan budak-budak. Oke. 1 2 3 4. Oke. Mana satukah rumah yang betul? Oke, sudah siap. Nabi yang pembaris lambat siap. Miring, saya punya rumah semua, ada banjir masuk ke sana. 1. Tangganya miring. Dan naik macam begini. Kan, kalau naik dari sini,
Oh, bayangkan naik. Dua, kita naik macam helikopter punya tangga. Lurus ke bawah. Kalau ketawa, nanti orang sebelah. Tiga, seliparnya melekat di dinding. Atau kasut kok, kalau lukis begitu. Patutnya begitu kan? Bawah. Pandai coba, supaya dia kering nggak? Kasut selipar basah, jadi dia lurus gitu. Oh begitu. Terus keempat, apa masalahnya? Kalau hujan, habis dinding. Ada kalau lukis begitu. Hujan. Jatuh di dinding, karena orang tidur di dalam. Baju basah, baju dinding basah. Nah, kalau kau yang buat desain, jadi pemecah. Saya suruh lukis dengan selipar. Lukis selipar yang bawah. Siapa yang masih lukis 1, 2, 3, perbaiki perspektif mata kamu. Bukannya perbaiki mata kamu, rabun, enggak. Perspektif, cara pandangan kita. Oke? Jangan tangga helikopter. Kau bayangin ini dinding, mana dinding? Ini dinding. Ada tangga di sini. Macam kau naik kuku kelapa. Macam mana itu mau naik? Pintu sana. Pintu di atas. Bukan tangga tuh gitu. Jadi macam mana wujudkan perspektif? Yang jauh kelihatan, yang dekat kelihatan. Oh, bagus kelas nih, bagus. Sejak 10 tahun yang lepas, yang jauh kelihatan jauh. Sudah jauh lagi. Yang dekat kelihatan jauh. Ya biasa begitu. Yang dekat kelihatan jauh. Sudah dekat jauh lagi. Yang dekat kelihatan besar dan lebar dan besar, lebar dan luas. Yang jauh kelihatan sempit, kecil. Itu perspektif. Oke, semua boleh jawab. Oke lah. Boleh lah kamu lukis nanti. Tapi sekarang masih masalah juga. Baru udah tengok. Oh iya kan begitu, iya kan. Coba lukis pemandangan sawah. Ada satu lagi soalan pemandangan sawah. Oke, habis itu Mas ya? Habis 10.31. Oke. Minggu depan lah kita tengok pemandangan sawah kamu ke mana. Oke, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana hadir pada hari ini. Oke, boleh bersurai, boleh balik ke kelas. Dan jangan lupa amalkan 3S, hilangkan tempat sesat, sempit dan seimbang dekat. Biasa mengamalkan basuh tangan dan amalkan penjarakan sosial 1 meter di antara satu dengan yang lain. Oke, jumpa lagi di waktu dan kelas yang sama, di tempat yang sama pada minggu depan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat tinggal. Jumpa lagi. Sila. Nyaman banget. Sila. Mau coba beli pas. Kopi mas.